Dari ujung ibu jari kaki kiri kedua-dua lelaki tu keluar asap nipis. Seluruh kawasan bau kemian. Asap bertukar jadi hitam tebal lalu membentuk dua lembaga tinggi besar. Makin lama asap tu makin menipis, akhirnya hilang. Bila kedua-dua bayang lembaga hitam tu hilang, Alhamdulillah minas syaitan rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar sahabat semua? Kembali lagi bersama saya Syarul. Terima kasih sebab dah klik video ni. Semoga yang menonton video ni ditambahkan rezeki dan dipermudahkan urusan dunia dan akhirat. Hari ini saya akan sambung cerita bercakap dengan jin siri 242 hingga siri 244. Yang mana terlepas siri-siri sebelum ni boleh cari di playlist bercakap dengan jin dalam channel saya ni. Jangan lupa subscribe, like dan komen dalam video ni pada yang nak join grup Telegram saya. Saya letakkan link dekat bawah macam biasa. Sebelum saya mulakan, jom kita baca selawat dulu. Sallallahu rabbuna alal nuril mubin ahmadal mustafa sayyidil mursalin. Sallallahu rabbuna alal nuril mubin ahmadal mustafa sayyidil mursalin. Sallallahu rabbuna alal nuril mubin ahmadal mustafa sayyidil mursalin. Tanpa buang masa lagi, jom let's jump to rabak seram. Sebaik sampai dekat kawasan motosikal terbakar, api yang marak mula perlahan. Kepulan asap pun dah tak sebanyak dan sehebat tadi. Subhanallah, kata Syed Hamid dan Datuk serentak sambil tepuk dahi. Tama dan pemandu tengamam. Tiba-tiba lelaki berdarah dahi muncul di sisi mereka, tersenyum tengok dua orang kawannya bertarung sesama sendiri guna keris. Lelaki berdarah dahi tu seronok betul tengok dua orang kawan dia bertarung. Datuk dengan Syed Hamid suruh leraikan pun dia buat tak tahu je. Tapi dua orang lelaki yang bertarung tu sama-sama kebal. Semua jenis besi tak boleh tembus kulit mereka. Peluru senapang, peluru pistol, malah peluru meriam sekalipun tak lut. Guru mereka boleh telan bara api, kata lelaki berdarah dahi tu. Kalau macam tu sampai pagi esok lah tak berhenti, kata si pemandu. Dari kawasan lapang tempat kedua-dua lelaki tu bertarung, terdengar bunyi letupan-letupan kecil dengan sinaran cahaya macam kilat. Pancaran cahaya tu keluar dari tapak tangan kanan kedua-dua orang lelaki tu. Dari letupan dan kilauan cahaya bertukar kepada kepulan asap bersama pecahkan bara api yang kadang-kadang muncul dari beberapa sudut di kawasan lapang. Ada satu ketika salah seorang daripada mereka ni nak tikam dada lawannya yang jatuh terlentang. Tiba-tiba senjata dalam genggamannya bertukar jadi seketul kayu. Kawannya yang terlentang tadi bertukar jadi batang pisang. Tama dan yang lain nampak ada bayang-bayang lembaga hitam berdiri belakang orang yang nak tikam kawannya tu. Lembaga hitam yang tinggi tu segera membongkok lalu tarik tengkuk orang yang nak tikam kawannya tu ke belakang dan dihumban ke sudut tanah lapang. Bila bayang lembaga hitam tu hilang, kelihatan tengkorak manusia bergerak di udara dan terus hilang. Serentak dengan tu, kawan yang jadi batang pisang tadi kembali kepada keadaan asal. Tak semena-mena, lelaki berdarah dahi terus pingsan. Tama dengan pemandu yang kena pulihkan lelaki itu. Bila pulih, dia terus termenung tanpa banyak cakap. Kemudian, Tama terdengar Datuk berbisik sesuatu kepada Syed Hamid. Tak lama lepas tu, Syed Hamid berbisik kepada pemandunya pula. Kemudian, si pemandu bisik pada Tama. Datuk dan Syed Hamid suruh mereka jauhkan diri dengan lelaki berdarah dahi itu. Tama terus ikut si pemandu menuju ke satu kawasan yang agak terpisah dari kawasan tadi. Bila sedar Tama dan pemandu beredar, lelaki berdarah dahi tu nak ikut sekali. Jangan ikut, biarkan mereka pergi, kata Datuk pada lelaki berdarah dahi tu. Lepas tu Datuk suruh lelaki berdarah dahi tu duduk dekat tengah-tengah antara Datuk dan Syed Hamid. Kemudian Datuk paksa lelaki tu suruh kedua-dua kawannya berhenti bertarung, tapi dia tak nak, malah makin seronok sampai ketawa. Datuk hilang sabar, terus tekuk mulut lelaki tu dengan tapak tangan. Lelaki berdarah dahi tu tergamam. Lepas tu digigit tapak tangan Datuk. Berkerut muka Datuk tahan kesakitan. Cepat-cepat Datuk pulas leher lelaki tu dan diapit dekat celah ketiak dia. Makin kuat lelaki tu gerakkan badan untuk lepaskan diri, makin kuat
membuat kepalanya Datuk Apit dan tekan di celah ketiaknya. Lepas tu Datuk heret lelaki tu ke pangkal pokok merbau. "Duduk sini, jangan ke mana-mana selagi tak dapat perintah dari aku," kata Datuk. Entah ayat apa yang Datuk baca, lelaki itu tak melawan, tak berani bertentang mata dengan Datuk. "Menurut je," kata Datuk. "Duduk, kau faham tak cakap aku?" kata Datuk. Lelaki berdarah dahi itu anggukkan kepala. Kemudian Datuk melangkah ke arah Syed Hamid. Tiba-tiba lelaki berdarah dahi itu terus melompat ambil sepotong kayu di sisinya. Datuk tak sedar, begitu juga dengan Syed Hamid yang tengah perhati kawasan lapang tempat dua orang tu bertarung. Dengan kayu dekat tangan, lelaki tu buka langkah silat dan meluru ke arah Datuk. "Dari belakang tu," jerit Tama. Datuk segera berpaling menanti kedatangan lelaki berdarah dahi itu. Tiba-tiba lelaki tu berhenti melangkah. Kayu dekat tangannya dihumban jauh-jauh. Dia berdiri kaku depan Datuk. Perlahan-lahan Datuk datang dekat lelaki tu lalu hembus ke mukanya. Lelaki berdarah dahi tu terus lemah, jatuh perlahan-lahan dekat kaki Datuk dan terus berdengkur. "Datuk, kamu hebat, Tama," kata pemandu tu. Datuk pun bergerak mendekati Syed Hamid. Tak lama kemudian Syed Hamid pun melangkah ke kawasan dua orang tu bertarung. Macam lembu, tak rasa penat, tak rasa sakit walaupun dah lebih 2 jam bergasak. Seluar baju habis koyak, badan bermandi peluh bercampur darah. Syed Hamid suruh mereka berdua berhenti bertarung. Mereka berhenti kejap, renung muka Syed Hamid. Lepas tu sambung bertarung semula. Tak lama kemudian tiba-tiba mereka berdua berhenti bertarung. Dengan wajah yang kelitihan, mereka renung ke arah Datuk dan Syed Hamid sambil tersenyum. Kemudian ada sesuatu melintas atas kepala dua orang lelaki itu. Bentuknya macam sehelai tikar putih. Bila lintasan tikar putih itu hilang, mereka berdua segera mendongak ke langit. Lepas tu serentak renung ke kiri, macam terima arahan dari makhluk yang tak dapat dilihat dengan mata kasar. "Ada yang mendampingi mereka," kata Datuk pada Syed Hamid. Tiba-tiba berlaku satu letupan kecil betul-betul depan Syed Hamid dan Datuk berdiri. Kayu dan tanah berterbangan, ketuk-ketuk tanah halus bertebaran. Salah seorang lelaki tu jeling ke arah Datuk dengan biji mata yang merah menyala. Tumit kakinya dihentak ke tanah, serta merta muncul api lalu membakar apa saja yang ada di sekitar Datuk dan Syed Hamid. Tapi mereka berdua nampak tenang je walaupun api yang kecil dah mula jadi besar. Syed Hamid bersuara, "Tak usah tunjuk kehebatan kamu. Apa yang kami mahu, kamu berdua berhenti bergaduh. Kemudian beritahu kenapa kami didera begini." Tiba-tiba salah seorang dari lelaki tu lepaskan penumbuk kencang ke tanah dan terdengar bunyi ledakan yang amat kuat. Bukit runtuh bila gema dan ledakan tu berakhir. Api yang mengelilingi tempat Datuk dan Syed Hamid berdiri terus lenyap. Tergesa-gesa Datuk dan Syed Hamid bangun. Tak tahu bila masa mereka berdua jatuh. "Syed!" jerit Datuk. Seekor ular besar berdiri tak jauh dari Syed Hamid dengan mulut tenganga bersedia untuk telan Syed Hamid. "Semuanya kejar iblis, kejar sihir," kata Datuk. Dengan perlahan Syed Hamid bergerak ke kanan 2 langkah, lepas tu bergerak ke belakang 2 langkah. Disebabkan langkahnya amat perlahan, pergerakannya tak dapat dikesan oleh ular besar yang berada dekat depan dia tu. "Azan," kata Datuk. Syed Hamid anggukkan kepala dan terus terlaungkan azan. Tak semena-mena Tamar dan pemandu terpandang sesuatu yang pelik datang bergolek ke arah mereka. Bila amati betul-betul, benda yang bergolek tu ialah bungkusan mayat. Mereka berdua jadi panik. "Tama, jangan kelangkabut. Tenang. Gunakan apa yang dah aku ajar pada kamu. Baca ayat-ayat dari Al-Quran." Tanpa menoleh ke arah Tama, Datuk bagi arahan. Benda putih tu makin dekat. Surah yang Tama baca jadi tak tentu hala. Tiba-tiba benda putih yang bergolek tu terus hilang. Lepas Syed Hamid laungkan azan, dua lelaki tu terus rebah ke tanah, berguling-guling macam tahan rasa sakit yang amat sangat. Lebih 15 minit mereka macam tu. Kemudian bujur kaku, tak bergerak. Dari hujung ibu jari kaki kiri kedua-dua lelaki tu keluar asap nipis. Seluruh kawasan bau kemian. Asap bertukar jadi hitam tebal lalu membentuk dua lembaga tinggi besar. Makin lama asap tu makin menipis, akhirnya hilang. Bila kedua-dua bayang lembaga hitam tu hilang, dua orang lelaki yang terbaring terus bangun terkapai-kapai. Cepat-cepat Datuk bacakan beberapa potong ayat untuk halau iblis. Selesai baca, kedua-dua lelaki tu termanggu-manggu macam baru terserda dari mimpi. Lama juga Datuk dan Syed Hamid biarkan dua orang lelaki tu dalam keadaan macam tu. Bila bangun tu huyung hayang macam orang mabuk, tak dapat imbang diri. Ada masanya mereka bercakap dalam bahasa yang ganjil, bukan bahasa Indonesia dan bahasa Melayu. "Allahu Akbar," kata Syed Hamid bila nampak seekor kelawar melintas depan dia. Serentak dengan tu, kedua-dua lelaki yang tu huyung hayang tadi tersungkur atas tanah. "Bangun, berdiri," kata Syed Hamid. Kedua-dua lelaki yang terbaring tu terus bangun dan berdiri dalam keadaan yang tak bermaya. "Pandang muka saya," kata Syed Hamid. Rupanya dua orang
seorang lelaki tu pernah kerja dengan Syed Ahmed dekat Tanjung Balai, jadi penjaga gedung. Kadang-kadang mereka teman keluarga Syed Ahmed ke Penang. Syed Ahmed termenung kejap. Baru diingat, dua orang lelaki tu pernah kena tangkap dengan pihak berkuasa Malaysia masa bekerja dengan syarikat dia. Macam mana kamu boleh ditahan? Tanya Syed Ahmed. Salah seorang lelaki tu ceritalah, kadang-kadang mereka ambil kesempatan seludup rokok keretik dari gedung Syed Ahmed ke Batu Uban dengan bantuan orang tengah. Nasib mereka tak baik, masa bot nak rapat ke pantai Batu Uban untuk serahkan rokok keretik pada seseorang di Penang, mereka diserbu polis laut Malaysia. Dua orang kawan mereka yang jadi ketua penyeludup lari. Mereka berdua kena tangkap. Lepas keluar dari penjara, mereka dihantar balik ke Medan. Macam-macam kerja mereka buat, termasuk ambil upah pokok orang. Suatu hari, mereka berdua kena belasah dengan teruk dan dicampak ke dalam Sungai Deli. Nasib baik tak mati. Bila pulih, mereka pergi menuntut ilmu hitam di kawasan perkampungan orang-orang kubur. Setelah rasakan ilmu dah cukup kuat, mereka berdua nak buat apa saja kejahatan. Mereka nak culik Syed Ahmed untuk dijadikan tembusan. Malah bersedia untuk membunuh kalau hajat mereka tak ditunaikan oleh keluarga Syed Ahmed. Dan mereka berdua minta bantuan lelaki berdarah dahi tu. Dialah yang beritahu mereka yang Syed Ahmed lalu jalan tu untuk balik ke Medan. Dia ikut rombongan yang hantar jenazah tadi. Maafkan kami tuan, kata mereka berdua. Syed Ahmed termenung kejap. Lepas tarik nafas panjang-panjang, dia renung ke langit. Aku maafkan kamu berdua. Kalau kamu perlukan wang atau apa saja pertolongan, datang jumpa aku. Lagipun kamu tahu di mana aku duduk, kata Syed Ahmed tu. Gembira betul mereka berdua. Dalam masa yang sama, lelaki berdarah dahi tu terbangun dan cepat-cepat bergabung dengan dua orang kawan dia sambil ucapkan maafkan kami tuan besar berulang-ulang kali. Mulanya Syed Ahmed tak kisah dengan perangai ketiga-tiga lelaki tu. Yelah, orang buat salah kan. Tapi makin lama makin rancak dan kuat pula mereka ucap maafkan kami tuan besar macam kerasukan. Datuk dan Syed Ahmed mula tak senang diri. Kalau tadi mereka bertiga dalam keadaan berdiri dan berpeluk tubuh, sekarang mereka mula agresif. Datuk terus mendekati Syed Ahmed. Ada sesuatu yang tak kena, mesti diatasi sebelum keadaan jadi lebih parah, kata Datuk. Setelah baca beberapa potong ayat Quran, Syed Ahmed laga kedua-dua belah tapak tangannya berkali-kali. Kemudian dihembusnya tiga kali sambil baca Al-Fatihah. Lepas tu Syed Ahmed tepuk tangan. Kuat bunyinya, macam bunyi senapan kampung. Sebaik saja bunyi tu hilang, Syed Ahmed terus menjerit dengan kuat sambil berkata, aku maafkan kamu semua. Serentak ketiga-tiga lelaki tu berhenti, berdiri tegak renung ke arah satu arah macam patung. Sekarang kamu bertiga boleh keluar dari sini. Kalau susah, datang jumpa aku, kata Syed Ahmed. Ketiga-tiganya mengangguk. Masa mereka melangkah menuju ke arah lorong kecil yang menuju ke jalan raya, Datuk segera halang mereka. Alright, sampai sini dulu sambungan siri bercakap dengan Jin. Kita berjumpa di siri akan datang. Saya Syarul. Assalamualaikum. Adios. Assalamualaikum.